السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا اللهم جعلنا مباركا أينما كنا وجعلنا مفاتيح للخير مغاليق لشذ في كل مكان وجعلنا من أحبابك يا أرحم الراحمين أما بعد Hadirin hadirat muslimin muslimat para pencinta ilmu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah pada kesempatan kali ini kita memulakan bicara kita mengenai surah an-nisa yang mana dari segi tertib susunan mushaf di dalam al-Quran al-Karim tertib susunan surah di dalam mushaf al-Quran bahawa surah an-nisa ini berada pada tertib selepas surah Ali Imran iaitu yang pertamanya surah Al-Fatihah diikuti kemudian surah Al-Baqarah kemudian surah Ali Imran dan surah yang keempat yang akan menjadi perbincangan kita dalam beberapa siri yang akan datang iaitu surah An-Nisa Surah An-Nisa ini tuan-tuan berada di dalam mushaf bermula pada muka surat yang ke-77 sehinggalah ayat ke-100 ataupun sehinggalah ke muka surat 106 di dalam Al-Quranul Karim. Dan beberapa mukadimah yang boleh kita sebutkan mengenai surah An-Nisa ini bahawa penamaannya warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak diketahui nama lain bagi surah ini. Seperti mana surah Al-Fatihah dikenali dengan pelbagai nama. Tetapi surah An-Nisa Berdasarkan sebutan dari Nabi SAW Hanyalah menyebutkan surah An-Nisa semata-mata Dan pernah diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW Sebelum Al-Quran diturunkan secara sempurna Maka Nabi SAW Pernah membaca satu raka'at Qiyamul Lail Dibacakan surah Al-Baqarah secara penuh dan setelah surah Al-Baqarah Disusuli setelahnya Nabi membaca surah An-Nisa Barulah kemudian diikuti dengan surah Ali Imran Menunjukkan tuan-tuan Di dalam salat bolehnya untuk kita membaca surah itu Dengan tanpa mengikut tertib susunannya Namun yang paling utama ialah mengikut tertib susunan surah Dan itulah yang pernah dibacakan oleh Nabi SAW Iaitu setelah Al-Baqarah dibaca An-Nisa Al Barulah kemudian dibacakan surah Ali Imran Namun setelah mana pembentangan yang terakhir Pada tahun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diwafatkan Iaitu secara setelah mana keseluruhan ayat Al-Quran telah pun diturunkan Maka itulah susunan yang diajarkan oleh Nabi SAW Iaitu sur, selepas surah Al-Baqarah Diikuti surah Al-Imran Barulah disusuli surah An-Nisa' Surah An-Nisa tuan-tuan maksudnya ialah perempuan menunjukkan bagaimana Islam mengangkat kedudukan wanita yang dahulunya pada zaman jahiliah sebelum kedatangan Islam maka kedudukan wanita dianggap kurang nilainya berbanding dengan lelaki namun Allah Subhanahu Wa Taala telah sebutkan pada surah An-Imran Al bahawa Allah Subhanahu Wa Taala dari segi pemberian pahala kedudukan di sisi Allah tidaklah disebabkan jantina semata-mata tetapi bagaimanakah seseorang itu mempersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala amalan yang saleh yang terbaik kualitinya ketulusan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala surah an-nisa tuan-tuan mempunyai 176 ayat sehinggalah ayat yang terakhir surah an-nisa berbicara tentang kalalah hukum kalalah ialah Seorang yang meninggal dunia tanpa adanya usul dan furuk Tanpa adanya ibu ayah Dan dalam masa yang sama dia tidak mempunyai zuriat keturunan Itulah juga yang disebutkan dengan nama surah surah An-Nisa Sayyidina Umar radhiyallahu an ketika mana memberikan khutbah Kemudian menceritakan tentang ayat kalalah Iaitu seorang yang meninggal tanpa adanya usul dan furuk Tanpa adanya ibu dan ayah Maka dia bertanyakan perkara itu kepada Nabi dan Nabi sendiri menyebutkan perincian itu terdapat pada ayat yang terakhir dalam surah An-Nisa. Menunjukkan bahawa penyebutan An-Nisa itu, surah An-Nisa disebutkan oleh Nabi SAW. Dan juga Sayyidatina Aisyah RA dalam sebuah hadis riwayat Muslim bahawa Aisyah menyatakan tidaklah turun Ali Imran ataupun tidaklah turun Al-Baqarah dan Ali Imran melainkan aku telah pun bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bilangan ayat yang kita sebutkan tadi ialah semuanya 176 ayat daripada surah An-Nisa. Adapun bilangan perkataan ialah hampir 3745 perkataan yang didapati dalam surah An-Nisa. Dan hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kedudukan surah An-Nisa ini kita lihat berada pada penghujung juzuk yang keempat dan juga pada bahagian uh, ataupun keseruhan juzuk yang kelima dan sedikit daripadanya berada pada terawal di antara juzuk yang keenam di antara surah yang uh, terpanjang di dalam al-Quranul Karim pembahagian surah dalam al-Quranul Karim yang mempunyai sebanyak 114 surah boleh kita pecahkan pada beberapa kumpulan adanya surah yang dinamakan sebagai as-sab'u tiwal dan adanya surah yang dinamakan sebagai surah al-mi'ain dan adanya kumpulan ketiga dinamakan sebagai surah al-mathani dan kategori surah yang terakhir ialah surah al-mufassal kita lihat satu persatu daripada pecahan kumpulan ini Iaitu pecahan yang pertama dinamakan sebagai As-Sab'u Tiwal As-Sab'u Tiwal Yang dimaksudkan ialah Tujuh surah yang utama di dalam Al-Quran Al-Karim Di kalangan ahli ilmu menyatakan Sesiapa yang menghafal ketujuh surah ini Maka dia telah pun menepati kriteria Yang dianggap sebagai seorang ulama Tujuh surah yang panjang di dalam Al-Quran Al-Karim Yang pertama ialah surah Al-Baqarah Manakala yang kedua surah Ali Imran Yang ketiga surah An-Nisa yang menjadi perbahasan kita Yang keempat ialah surah Al-Ma'idah Yang kelima ialah surah Al-A'raf Dan yang keenam ialah gabungan di antara surah Al-Anfal dan at Al taubah Dan surah yang ketujuh ialah surah Yunus Inilah dinamakan sebagai As-Sab'u Tiwan Tujuh surah yang terpanjang dalam Al-Quranul Karim dan surah An-Nisa salah satu daripadanya. Adapun kumpulan yang kedua ialah surah yang dinamakan sebagai surah Al-Mi'ain. Surah yang mengandungi lebih daripada 100 ayat. Selain daripada tujuh surah tadi, terdapat juga surah yang bilangan ayatnya menjangkau lebih daripada 100 ayat. Dan kebanyakan surah-surah itu berada pada juzuk yang ke-12 Sehinggalah juzuk yang ke-21 daripada Al-Quran al karim Jadi mana-mana surah yang berada pada uh, Juzuk berkenaan yang lebih ayatnya 100 ayat Dinamakan sebagai surah al-mi'ain Ataupun surah al-mi'in Kumpulan ketiga ialah surah al-mathani Surah-surah yang mengandungi ayatnya kurang daripada 100 ayat Mana-mana surah yang Uh, kurang bilangnya 100 ayat dan kebanyakan ialah surah uh, yang berada sebelum pada juzuk yang ke-26 dari Al-Quranul Karim maka dikategorikan sebagai surah Al-Mathani manakala kategori yang keempat ialah dinamakan sebagai surah Al-Mufassal surah-surah yang mengandungi ayat-ayat yang ringkas berbanding dengan surah-surah sebelumnya dan surah Al-Mufassal pula terbagi kepada tiga uh, kumpulan ada yang dinamakan tiwalul mufassal kan wasthul mufassal dan juga qisarul mufassal namun secara ringkasnya al mufassal tuan-tuan bermula daripada surah al hujurat ataupun surah qaf sehinggalah akhir al quranul karim iaitu surah annas jadi inilah empat pembahagian kumpulan surah di dalam Al-Quran Al-Karim Sama ada surah itu dinamakan Sab'u Tiwal Tujuh surah yang panjang Ataupun yang kedua surah Al-Mi'ain Surah surah yang mengandungi lebih daripada 100 ayat Ataupun surah Al-Mathani Surah yang kurang daripada 100 ayat Ataupun surah dinamakan Al-Mufassal Iaitu yang berada pada akhir juzuk yang ke-26 Sehinggalah akhir juzuk yang ke-30 Dan berbicara tentang mana-mana surah Al-Quranul al Karim Pastilah kita akan kaitkan Sampai dah surah itu dinamakan sebagai Makiyah ataupun Madaniyah Makiyah ataupun Madaniyah Secara dominannya, secara majoritinya surah-surah dalam Al-Quran Al-Karim Ialah surah Makiyah Iaitu lebih kurang 86 surah daripada Al-Quran Al-Karim merupakan surah Makiyah Selebihnya itu tuan-tuan 28 surah merupakan surah Madaniyah. Kebanyakan surah dalam al-Quran iaitu surah Makkiyah. Selebihnya daripada itu ialah surah Madaniyah. Makkiyah dan Madaniyah yang lebih tepatnya berdasarkan fatrah berdasarkan bilakah surah itu diturunkan kepada Nabi SAW. Tidak semata-mata diukur berdasarkan penundaannya berdasarkan tempat sama ada Mekah atau sekitarnya atau Madinah atau sekitarnya. Tetapi yang lebih tepat ialah diturunkan bilakah kepada Nabi SAW. Surah An-Nisa merupakan surah Madaniyah. Antara ciri Madaniyah tuan-tuan kerana terdapat penyebutan ya ayyuhallazina amanu. Tidak turun ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang beriman melainkan setelah mana Nabi berhijrah ke Madinah Al Munawwarah. Dan surah An-Nisa kita lihat terdapat sembilan ayat penyebutan ya ayyuhallazina amanu yang disebutkan secara jelas dalam surah An-Nisa menjadi faktor surah ini merupakan surah madaniyah. Di samping tuan-tuan kalau kita lihat dari segi garisan masa Nabi SAW Disebutkan surah An-Nisa ini turun pada sekitar tahun kelima Hijrahnya Nabi SAW kerana adanya ayat pada ayat ke-14 dan ayat yang ke-15 sebagai rentetan daripada peristiwa hadithul ifq iaitu peristiwa tuduhan yang dilemparkan kepada isteri Nabi SAW Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha yang berlaku pada sekitar peristiwa peperangan Bani Mustaliq yang mana Aisyah radhiyallahu anha dituduh dengan tuduhan palsu bersama dengan seorang lagi sahabat bernama Safwan bin Mu'attal radhiyallahu an. Peristiwa Bani ataupun peperangan Bani Mustaliq ini berlaku pada penghujung ataupun sekitar tahun ke-6 Hijrah. Turunnya surah An-Nur kemudian diturunkan lagi beberapa ayat daripada surah An-Nisa menunjukkan bahawa surah ini merupakan surah Madaniyah diturunkan 5 tahun selepas hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan terdapat satu ayat yang diturunkan di Mekah Al-Mukarramah Tetapi tetap menjadikan surah ini surah Madaniyah Kerana kita sebutkan tadi Diturunkan surah An-Nisa ini selepas hijrahnya Nabi Walaupun kemungkinan ada keberangkalian ayat itu diturunkan di Mekah Iaitu pada ayat ke-58 daripada surah An-Nisa Iaitu Allah menyebutkan Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha' Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kamu menyerahkan amanah itu kepada ahlinya. Dikatakan ayat ini turun ketika mana pembukaan kota Mekah. Maka kunci Kaabah itu diserahkan semula kepada mereka yang telah pun diwarisi sejak turun temurun autoriti mereka untuk menjaga pintu Kaabah. Diserahkan kepada Bani Bani Syaibah Jadi ayat itu turun di Mekah pada sekitar tahun ke-7 Hijrah pembukaan kota Mekah Tetap ayat ini dikenali sebagai ayat ataupun surah Madaniyah Lalu inilah tuan-tuan beberapa yang boleh kita kongsikan Fadilat ataupun beberapa kaitan yang terdapat dalam surah An-Nisa ini Dan surah An-Nisa juga dinamakan dengan surah An-Nisa Al Al-Kumra Dinamakan surah An-Nisa ini dengan surah An-Nisa Al Al-Kubra Kerana terdapat lagi satu lagi surah pada juzuk yang ke-28 juga dikenali dengan surah an-nisa. Cuma nya pada susunan ataupun dari segi penamaan dalam isi kandungan al-Quran kita akan lihat ia dinamakan sebagai surah at-talaq. Surah at-talaq juga tuan-tuan dikenali dengan surah an-nisa tetapi surah an-nisa surah An-nisa Al Al al-kubra terdapat pada perbincangan kita pada kali ini yang terletak pada akhir juzuk keempat kesuruhan juzuk yang kelima dan juga berada pada beberapa muka surat yang terawal pada juzuk yang ke-6 antara fadilat yang terdapat pada surah ini hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala di samping ia di antara surah yang dibacakan oleh Nabi SAW dalam solat tahajud baginda Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an menyebutkan terdapatnya lima ayat pada surah ini yang menggembirakan beliau dan secara tidak langsung juga memberikan kegembiraan kepada kaum muslimin. Tidak ada kegembiraan yang dinikmati oleh kita melainkan mendapat pengampunan dan juga rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat motivasi berkenaan dengan itu disebutkan pada lima ayat dalam surah An-Nisa ini. Pada penyebutan yang pertama pada ayat ke-31. Allah Subhanahu wa taala sebutkan in tajatan ibu kaba iramatun hauna an nukaffir ankum sayyiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah sebutkan dalam surah An-Nisa ini sekiranya kamu menjauhi dosa-dosa besar kami akan mengampunkan kesalahan-kesalahan kamu dan kami akan memasukkan kamu ke tempat yang paling mulia iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini ayat yang pertama yang menjadi kegembiraan bagi kita. Kemudian ayat yang kedua pada ayat ke-40 dalam surah ini. Allah menyebutkan innallaha la yazlimu mifqala dzarrah wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'timu ladunhu ajran azima. Sesungguhnya Allah tidak sekali-kali menzalimi kamu walaupun sebesar zarrah sekalipun. Dan kalaulah amal yang sedikit itu Walaupun sebesar zarah Nisjaya Allah akan menggandakan pahalanya Dan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan pahala yang sangat besar Jadi inilah yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan motivasi untuk kita beramal Manakala ayat yang ketiga Pada ayat ke-48 daripada surah ini Allah sebutkan Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما pada sebutan ataupun pada tempat yang ketiga ini Allah Subhanahu memberikan khabar gembira pada kita selain daripada dosa syirik selain daripada dosa syirik maka dosa selain itu adanya potensi kita mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala hanya hanya syirik itulah sekali-kali yang tidak diampunkan oleh Allah Lalu Allah sebutkan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampunkan dosa syirik ataupun mempersekutukan Allah dengan apa juga sekalipun. Tetapi selain daripada itu, Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan kepada siapa yang dikehendakinya. Yaitu barang siapa yang menyesali, bertaubat pada Allah sebesar mana pun dosa itu, maka dia layak mendapatkan pengampunan dari Allah. Dan barang siapa yang mensyirikan Allah Subhanahu wa taala maka sesungguhnya ia telah melakukan dosa yang besar. Kemudian penyebutan yang keempat, ayat yang keempat yang memberikan kegembiraan kepada kita bila mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Pada ayat yang ke-64 ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan dan kalaulah mereka ketika menganiaya diri mereka sendiri datang kepadamu wahai Muhammad lalu memohon ampun kepada Allah dan Rasulullah juga memohonkan kampunan bagi mereka kepada Allah tentulah mereka akan dapati Allah Subhanahu wa taala Maha penerima taubat rahiman lagi Maha mengasihani jadi ini merupakan satu sinar bagi pendosa-pendosa agar mereka sentiasa meminta kampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat yang terakhir sebagai membuktikan betapa penyayangnya Allah kepada hamba-hambanya. Betapa manusia itu perlu sentiasa mendambakan kampunan dan tidak berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Yaitu pada ayat 110 surah An-Nisa Allah sebutkan Wahai orang yang mengamalkan kebaikan, dan orang yang mengamalkan kejahatan, orang yang mengamalkan kebaikan, dan orang dan sesiapa yang melakukan kejahatan, atau yang dirinya Kemudian dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala niscaya dan saya akan mendapati Allah Subhanahu wa taala ghafurar kebaikan, Merupakan Tuhan yang maha pengampun lagi maha mengasihani jadi inilah tuan-tuan beberapa yang boleh kita kongsikan muqaddimah berkaitan surah An-Nisa. Di sebalik surah An-Nisa ini merupakan surah Madaniyah yang dipenuhi dengan pelbagai hukum hakam yang mengatur kehidupan manusia. Diceritakan berkaitan dengan munakahat, berkaitan dengan perkahwinan. Juga diceritakan bagaimana muamalat sesama insan, larangan memakan harta anak yatim, memakan harta dengan cara yang salah. Juga diceritakan tentang fiqhul jinayat Tentang hukum hakam berkaitan dengan qisas hudud Dan juga pembahagian harta pusaka diceritakan dalam surah ini Yang akan kita ceritakan juga dari semasa ke semasa pada ayat-ayat yang berkaitan insyaAllah Jadi sekadar itu yang boleh kita kongsikan Wallahu ta'ala a'la, ala wa alam. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala Muhammad وعلى آله وصحبه اجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته